Tarawih rakaat sedikit tapi panjang atau banyak tapi singkat, lebih baik salat tarawih sedikit rakaat tapi bacaannya surat yang panjang-panjang, atau banyak rakaatnya tapi yang dibaca surat-surat pendek atau ayat-ayat singkat? Ada 3 pendapat ulama tentang hal ini. Pertama, banyak rakaat lebih afdol. Pendapat ini pendapat salah satu pendapat fikih di mazhab Maliki dan mazhab Hambali. Berdalil dengan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, kondisi terdekat antara hamba dengan Tuhannya adalah ketika dia sujud. Maka perbanyaklah doa di saat sujud. Hadis riwayat Muslim. Dengan memperbanyak rakaat, maka seorang akan memperbanyak sujud. Kedua, memanjangkan bacaan lebih afdol walau rakaat sedikit. Pendapat ini dipegang oleh mayoritas ulama mazhab Hanafi dan Maliki. Dalilnya adalah hadis dari sahabat Mughiroh bin Syu'bah. Beliau menceritakan, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sering sholat malam sampai telapak kaki atau paha beliau bengkak. Lalu ada bertanya kepada beliau mengapa sholat malam sampai bengkak seperti itu kakinya. Nabi Shallallahu alaihi wasallam menjawab, tidakkah aku layak menjadi hamba Allah yang bersyukur? Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ketiga, keduanya sama afdol. Pendapat mazhab Hambali, dasarnya adalah hadis Hudzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu. Pada suatu malam, saya sholat malam bersama Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Beliau membuka sholat dengan membaca surah Al-Baqarah. Aku menduga mungkin Nabi akan ruku pada ayat ke-100, namun Nabi tetap melanjutkan bacaannya. Aku berkata sepertinya beliau akan menghabiskan surat Al-Baqarah di satu rakaat. Setelah selesai satu surat ini, saya menduga beliau akan ruku. Ternyata beliau melanjutkan membaca surah An-Nisa, kemudian membaca surah Ali Imran. Beliau membaca dengan lambat. Apabila beliau bertemu dengan ayat tasbih maka beliau bertasbih. Apabila beliau bertemu dengan ayat yang mengandung doa maka beliau berdoa. Apabila beliau bertemu dengan ayat ta'awud maka beliau memohon perlindungan kepada Allah. Kemudian beliau ruku dan mengucapkan Subhana Rabbiyal Azim. Lamanya beliau ruku kurang lebih sama dengan lama berdirinya beliau. Kemudian beliau bangkit dari ruku mengucapkan, Sami Allahu liman hamidah, Robbana lakal ham. Kemudian beliau itidal dengan berdiri yang lama, sama dengan lama beliau ketika ruku. Kemudian beliau sujud, beliau mengucapkan, Subhana Rabbiyal A'la. Lamanya sujud beliau sama mendekati lama waktunya berdiri beliau. Hadis riwayat Muslim. Pendapat yang kuat atau rajih. Pendapat yang lebih kuat adalah pendapat ketiga wallahu a'lam, yaitu antara panjang rakaat dengan banyak rakaat sama-sama afdolnya. Alasannya adalah, karena pada kedua hal tersebut yaitu sujud dan berdiri, masing-masing memiliki keistimewaan yang tidak ada pada yang lainnya. Sujud memiliki keistimewaan yang hanya ada pada sujud, yaitu sujud adalah posisi sholat yang paling afdol. Sementara berdiri atau qiyam juga mengandung keistimewaan yang hanya ada pada posisi berdiri saat sholat saja, yaitu bacaan Quran. Zikir yang paling afdol di dalam sholat adalah membaca Al-Quran. Dan ini hanya boleh dilakukan saat berdiri, tidak boleh dilakukan ketika sujud. Sehingga sholat yang afdol adalah sholat yang seimbang antara panjang rakaat dengan lamanya sujud. Jika bacaan panjang, seyogyanya sujud dan juga rukuknya panjang. Sebagaimana sifat sholatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam yang diceritakan di dalam hadis Hudzaifah. Pada suatu malam, saya sholat malam bersama Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Beliau membuka sholat dengan membaca surah Al-Baqarah. Aku menduga mungkin Nabi akan ruku pada ayat ke-100, namun Nabi tetap melanjutkan bacaannya. Aku berkata sepertinya beliau akan menghabiskan surat Al-Baqarah di satu rakaat. Setelah selesai satu surat ini, saya menduga beliau akan ruku. Ternyata beliau melanjutkan membaca surah An-Nisa, kemudian membaca surah Ali Imran. Beliau membaca dengan lambat. Apabila beliau bertemu dengan ayat tasbih maka beliau bertasbih.
Apabila beliau bertemu dengan ayat yang mengandung doa maka beliau berdoa. Apabila beliau bertemu dengan ayat ta'awud maka beliau memohon perlindungan kepada Allah. Hadis riwayat Muslim. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah menerangkan, orang-orang berbeda pendapat manakah yang lebih afdol, apakah memanjang berdiri yaitu baca Al-Quran ketika sholat atau memperbanyak ruku dan sujud, atau keduanya sama afdol. Pendapat yang paling tepat adalah, keduanya sama-sama afdol, karena berdiri ketika sholat memiliki kekhususan yaitu bacaan Al-Quran yang merupakan sebaik-baik zikir dan doa. Sementara sujud sendiri lebih afdol daripada posisi berdiri. Maka seyogyanya ketika seorang memperpanjang berdiri ketika sholat hendaknya juga memperlama ruku dan sujud. Sumber dari Fatawa Al-Kubro, penerbit Darul Kutub Al-Ilmiyah tahun 1408 Hijriyah atau 1987 Masehi.